Penting ke bayar balik duit PTPT kan? Ramai orang yang I kenal ada masalah tak nak bayar balik. Tapi korang tahu tak apa akibatnya kalau tak bayar? Jom kita tengok video ni. Tapi sebelum tu, please like and subscribe so you boleh belajar banyak lagi pasal financial planning. Apa khabar semua? Nama saya Faiz Azmi. Kalau ini kali pertama you tengok my videos, saya adalah pakar pinjaman perumahan dan saya telah banyak tolong my clients untuk beli rumah. Kalau korang nak beli rumah dan perlukan pinjaman perumahan, contact saya. Antara masalah yang paling besar untuk orang yang tak bayar balik pinjaman PTPTN adalah rekod tu masuk dalam secret dia. Tapi kenapa benda tu penting? Apa masalahnya kalau rekod tu masuk dalam secret? Sebab kalau nak buat apa-apa pinjaman dengan bank, bank mesti akan cek balik secret record peminjam. Termasuklah pembayaran-pembayaran yang tertunggak. Maksudnya, semua bank akan nampak yang korang ni tak bayar hutang. Bila rekod secret dah buruk, korang punya loan application dekat mana-mana bank mesti akan kena reject. Masalah nombor 2 pula berkait rapat dengan masalah nombor 1 tadi. Masalah nombor 1 adalah rekod secret buruk. Sekarang ni pula, masalah untuk buat pinjaman. Kalau rekod secret dah buruk, memang boleh repair. Cuma ada syarat-syarat dia lah. PTPTN mesti akan minta korang bayar at least 50% daripada jumlah tertunggak. Kalau korang punya monthly installment untuk PTPTN adalah RM200 sebulan, korang dah tak bayar 100 bulan. RM200 darab 100 bulan RM20,000. 50% daripada RM20,000 adalah RM10,000. RM10,000 tu tak adalah banyak sangat. Tapi boleh tak bayangkan, korang tengah nak beli rumah ni from developer. Agent cakap developer bayar semua kos-kos yang berkaitan. Loan agreement dia bayarkan, SPE dia bayar. 10% deposit tu, 8% dia bayarkan. Korang cuma perlu bayar RM1,000 sahaja. Tapi tengok-tengok kan, loan tak lepas. Banker kata, PTPTN ada banyak tertunggak, RM10,000. Your budget tadi RM1,000 tu, lesap lah. Korang ingatkan RM1,000 dah boleh beli dah. Tak boleh, sebab kena keluarkan RM10,000. And unfortunately, maybe you tak ada duit waktu tu. Jadi boleh nampak tak, macam mana PTPTN dalam secret yang tertunggak mengganggu korang punya loan application. Masalah ketiga pula ya, PTPTN boleh saman korang. Kalau kena saman, nama korang memang blacklist. Kalau nama dah kena saman, dah akan keluar dekat dalam situs. Bila bank buat search, dia akan nampak saman. Kalau nak settle sebelum masuk court, memang boleh. Tapi PTPTN akan minta korang bayar 100% hutang tu ya. And on top of that, kos pendakwaan semua tu korang yang kena bayar. So, dalang kau tak bayar tiap-tiap bulan. Lepas tu kau kena bayar extra pula. Akhir sekali, inilah masalah yang paling besar lah yang I nampak sebagai seorang Muslim. Korang tahu kan, hutang kena bayar balik. Dan namanya hutang. Kalau tak payah bayar balik, itu bukan hutang, tu hadiah. Jadinya sama ada kau bayar hutang tu dekat sini atau dekat sana. It's your choice sebenarnya. Nanti ada pula yang cakap, Faiz, hutang PTPTN ni ada insurance, ada takaful. Kalau peminjam tu mati, hutang tu akan terhapus, dia jadi kosong. Betul. Tapi itu adalah basic insurance saja untuk mati dan cacat kekal. Cacat biasa tak boleh eh. Kalau setakat kaki sebelah terpotong, no coverage. Not to mention, tak ada critical illness punya coverage. Jadinya, my nasihat is that kalau nak selamat dunia dan akhirat, kalau mampu bayar, kalau dah start kerja, bayar je lah duit PTPTN tu. Thank you very much for listening. Please like and subscribe to my channel. Take care.